Seorang wanita ditahan manakala 80 botol plastik mengandungi dadah jenis heroin dirampas. Penahanan dibuat dalam serbuan di sebuah bangsal kayu dalam sebuah kandang lembu di Kampung Lembah, Pasir Putih. Ketua Polis Daerah Pasir Putih, Superintendent Zaizul Rizal Zakaria berkata, serbuan pada 2.10 petang itu turut membawa kepada rampasan 2,000 biji pil yaba yang ditemui. Kesemua dadah dirampas bernilai RM182,000. Suspek berusia 37 tahun merupakan seorang penganggur dan tidak mempunyai rekod jenayah lampau. Hasil saringan awal polis ke atas air kencing suspek didapati negatif. Suspek direman 7 hari bermula hari ini dan disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.